Tun Perak, bendahara terbilang. Tun Perak, bendahara Melaka yang ke-6, dikenali sebagai seorang yang bijak serta mempunyai strategi yang hebat. Kejayaan beliau menghalang serangan Siam ke atas Melaka pada tahun 1445 merupakan sumbangan yang tiada tolok banding. Kebijaksanaan Tun Perak telah menjadikan Melaka sebuah pusat perdagangan antarabangsa yang unggul serta kerajaan yang disegani dan digeruni di rantau Nusantara.